Assalamualaikum, apa khabar? Hari tu kami upkan gambar Ford Transit baru dan ramai yang tanya, weh, ada jual dekat Malaysia? Tak, tak ada jual dekat Malaysia. Dan yang ini ialah milik bernama Multimedia News Center. Ya, bernama. Ya, iaitu agensi berita nasional negara. Dan mereka ada dua unit di sini dan mereka bersetuju untuk beri saya tengok sedikit dan pandu uji juga Ford Transit baru serta apa yang mereka boleh lakukan dengan benda ini. Ya. Sebenarnya, yang buat dia ni ialah anak syarikat bernama dan nanti kita tengoklah apa. Nanti kita tengok sama-sama apa yang dia boleh buat dengan benda ni. Nampak bentuk dia ni sebenarnya lebih kurang dengan Ford Transit yang sebelum ni, generasi sebelum ni. Dan dia lebih pada facelift. Cuma yang ini memang lebih cantik. Dan lampu dia tu ada LED DRL kat keliling dia tu. Memang cantik yang ini. Dan di Eropah, Ford Transit ini ada pelbagai fungsi dan pelbagai varian. Antaranya ialah MPV yang sangat mewah. Macam Mercedes-Benz Vito tu lah. Okey, belah dalam dia, yang ini memang wow. Dalam dia, kalau awak tanya saya, memang sama cantik dengan Ford Ranger. Bentuk dia lain, tapi kualiti dia apa semua, memang cantik. Ya, eh. Deh. Dengan skrin multimedia yang besar kat tengah ni. Dan kedua-duanya ialah varian manual 6-speed. Jadi kalau anda pernah bawa Ford Ranger 6-speed, lebih kurang sama. Dan ini ialah panel van, 3 tempat duduk. Kat depan ni ialah tempat duduk dia. Belakang dia tu ada benda lain. Okey. Mantap. Seronok aku. Okey, untuk Ford Transit varian ini, dia menggunakan enjin diesel 2 liter Euro 6. Ini bermakna mereka perlu menggunakan diesel Euro 5 dan mereka perlu menggunakan cecair AdBlue. So, mereka memang ada banyak AdBlue dekat sini yang mereka bawa masuk sendiri daripada UK. Kenderaan ini sendiri pun datang daripada UK. So, enjin ni lebih kurang sama dengan enjin yang ada dalam Ford Ranger baru. Tapi tengoklah. Kat dalam bawah kan. Nampak gearbox kat mana? This is a front wheel drive, brother. Front wheel drive. Kenapa? Front wheel drive dalam van ni lebih bagus sebab anda akan dapat tempat belakang yang lebih luas dan rata. Lapang sikit. Okey, tempat minyak dia pula tersorok ni. Ni dia. So, kita buka pintu ni dulu. Tekan ni. Dan tu dia. Nampak? Ini ialah diesel capless. Saya harap Ford Ranger pakailah macam ni juga. So, tak payah nak pusing-pusing dah. Cocok je masuk dalam tu. Settle. Dan ini ialah untuk AdBlue. Ya? Yeah? Maknanya mereka kena pakai AdBlue ni. Sebab ini ialah enjin Euro 6. Kat Malaysia memang tak jual. Kena bawa masuk daripada luar lah. Okay, belah dalam dia ni pula. This is where this car, this van is special. Ini ialah broadcast unit. Maknanya mereka boleh buat siaran lintas langsung untuk stesen TV bernama. So, racking system dan juga komponen-komponen ini dipasang di Malaysia oleh syarikat Uzera, iaitu anak syarikat kepada bernama sendiri. Dan tempat ni memang sepatutnya ada kerusi, ada apa semua, belum siap lagi. Bawah tu ada aircon lagi. Dia ada aircon yang separate daripada aircon kereta ni. Sebab mereka akan berkampung di dalam ni untuk siaran lintas langsung. So, ini yang buatkan dia mahal. Dan dia ada dinding lagi kat situ, nampak? Korang selalu tengok cerita-cerita Amerika kan? Yang FBI, polis, dia pergi buat surveillance kan? Van macam ni lah. Nampak? High-technya. Cuma ni ada banyak lagi yang dia belum pasang dalam proses lagi. Design depan dia ni memang design Ford yang barulah. Lampu baru, muncung dia baru. Ranggilah benda ni. Okey. Bahagian tepi dia ni lengkap dengan tangga yang memang boleh dibuka lah. Disimpan di dalam. So, dekat atas tangga ni ada racking system. Dekat atas bumbung ni ada racking system. Jadi mereka boleh tambah lagi aksesoris di atas tu. Ya, kena ingat inilah seperti pejabat mereka di luar semasa siaran lintas langsung. Dan di belakang ni, ya, belakang ni memang ada dinding supaya separate daripada kabin di dalam tu, daripada tempat ruang kerja mereka. Dan di sini disimpan
generator, genset. Okey. Genset Yamaha ni boleh tahan sampai berapa jam? 8 jam. 8 jam. Satu tangki minyak petrol dia boleh tahan 8 jam. Dan ini kita tarik keluar lah. So dia ada ram system. Ram system ni untuk benarkan genset ni turun ke bawah. Ha. Dan dekat situ dia punya soket-soket dia tu. Bersama dengan saya ialah Encik Asri Junin. Dan Encik Asri, apa posisi Encik Asri? Penolong pengurus unit teknikal Uzera. Unit teknikal, penolong pengurus unit teknikal Uzera. Uzera ni ialah anak syarikat bernama sendiri. Dan apa kerja Uzera sebenarnya? Di sini kami lebih fokus kepada IT solution dan broadcasting untuk bernama dan seterusnya untuk klien-lain lah. Maknanya jika anda ada stesen televisyen ataupun anda memerlukan sebuah kenderaan yang seperti macam ni, yep, Uzera boleh melakukannya. Betul. Dan sebelum ini setahu saya memang Uzera import semua sekali masuk ke dalam, dah siap kan? Yes. Tapi harganya lebih daripada 1 juta. Yes. So dengan yang ini you all cuma import masuk kenderaan kereta ni saja. Kosong lah. Kosong. Dan yang lain-lain tu semua dipasang di Malaysia. Fabricate di sini. Jadi saya dapat tahu penjimatan kos yang boleh dilakukan di sini ialah sebanyak 40%. Lebih kurang. 40%. Dan ini bagus kerana ia menjimatkan juga kos untuk syarikat, untuk bernama lah. Betul. Dalam kes ini. Dan untuk mana-mana pelanggan mereka yang memerlukan sebuah kenderaan seperti ini. Jadi, berapa lama nak buat benda ni sebenarnya? Satu kereta kita ambil masa dalam 3 ke 4 minggu lah. 3 ke 4 untuk minggu? Kita fabricate sehingga dia menjadi satu broadcast punya sistem boleh buat dalam dia. So kenderaan ni tak semestinya for transit kan? Boleh pakai kenderaan lain? Tak semestinya. I see. Ini depends on client punya Spek lah. Spek lah. Jadi diorang dah benarkan saya untuk try sekejap bawa Ford Transit ni. Jadi jom kita naik jap Ford Transit ni. Okey. Okey. Okey, kunci dah dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Senyap beep engine dia ni. Engine 2 liter ni dia menghasilkan 170 PS dan 403 Newton meter of torque. Now, Ford punya engine ni walaupun CC sama, tapi pasaran Eropah dia ada pelbagai varian yang berbeza ialah power output. So yang ini ialah antara varian yang tertinggi, high spec juga yang ni ya. Dan menurut bernama, apa yang saya tahu, menurut Uzera lah, bernama memang dah minta spek Ford. Ya, dia memang nak Ford dan dia tak nak yang varian lain. Mungkin sebab dia ialah performance, keselesaan dan juga paling penting dimensi, size dia. So dia orang dah buat kajian. So memang ada beberapa lagi dalam pasaran tu, ada yang lebih mahal, ada yang lebih murah. Tapi spek yang kena dengan dia orang ialah yang ini. Unfortunately, Ford Malaysia dah tak bawa masuk transit. So dia orang kena pergi ke UK untuk beli sendiri. Masih lagi murah kerana mereka beli tanpa cukai. So harga dia dalam 120-130 ribu untuk van sahaja. Enjin dia ni, cara bawa dia ni memang macam transit sebelum ni, kecuali enjin 2 liter ni jauh lebih smooth, lebih lancar dan lebih torky. Actually kan, bila bawa kereta ni, saya dah bawa dah tadi, kadang-kadang saya rasa lagi sedap dari kereta pun. Sebab knowing Ford, steering dia, clutch dia, performance dia memang menarik. Ini bukan kerja ni. Kalau dapat jawatan nak bawa van ni, bukan kerja ni untuk saya lah. Ini kira macam bersukaria ni. Sebab tak terasa pun. In reality, kereta ni tak berat pun. Dia bukan bawa orang, dia cuma bawa barang-barang elektronik. So tak berat. Dan enjin ni dia menggunakan lebih kurang 6.2 liter per 100 kilometer. Satu tangki dia ni saya syak boleh sampai dalam 600 kilometer atau lebih. Dia memang lebih rendah sedikit daripada Ford Ranger lah. Sebabnya Ford Ranger tu lebih kecil daripada ni kan. Ini besar bang ni. Ini senang-senang muat 12 orang kalau kita letak kerusi. Ya. Yeah? Dan di Eropah, Ford Transit ni
memang sangat popular, digunakan oleh pelbagai pelbagai orang lah. Syarikat guna, orang persendirian untuk family car jadi MPV, MPV mewah, dan dia ada varian sport ya, transit sport pun dia ada. Dan varian ini datang dengan touchscreen yang besar kat tengah ni, meter semua ada, dan seriously ni macam bawa, oh macam bawa kereta. Macam itulah Ford patut perkenalkan balik lah tu Ford Focus diesel tu. Because diesel ni torque dia tu yang buat kita steam tu, nak memotong tu. Now bila datang bunyi, okay, ini ialah commercial van, ya. Yeah? So commercial van kita tak boleh bandingkan dengan Ford Ranger, Wildtrak ataupun kereta, itu memang jauh lebih senyap. Tetapi untuk kenderaan commercial, I tell you lah, ini ni dah kira super mewah. Macam lori truck Scania Volvo banding dengan yang China dan Jepun. Ah, dalam dia ni kau tengok ada apa tu orang panggil, cup holder merata. Butang-butang dia ni pun banyak datang daripada kenderaan-kenderaan penumpang dia juga. Steering ni pun butang dia lain sikit. Bentuk dia, feel dia dengan balutan kulit dia ni macam Wildtrak lah ni. Dan gear dia ni, gear kereta Mat Salleh ni memang sedap. Walaupun ini van commercial, smooth, lancar. Masuk gear macam, dia tak ada rubbery effect. Dia tak ada macam, mana gear aku masuk ni. Tak ada, dia straight je macam ni. Hai, pelik betul babe. Alamak, pasal gear. Okay, itulah saja. So, jika anda memerlukan sebuah van untuk broadcast ataupun untuk surveillance, untuk surveillance, untuk bawa barang elektronik apa semua ni, syarikat Uxera memang boleh melakukannya. Dan kos spesifikasi terpulang kepada pelanggan. Tak banyak ya pasaran untuk kenderaan ini. Tetapi bila nak buat, kita pun geleng kepala, siapa yang kita nak pilih. Ada beberapa pemain lain di dalam industri yang kecil ini, dan Uxera memeriahkan lagi industri itu. Dan paling penting, memberikan anda pilihan. Paling bagus sekali, Uxera ni pun dia memang bertanggungjawab untuk kenderaan-kenderaan bernama dan juga untuk sistem IT mereka. Maknanya mereka bukan setakat buat, mereka juga yang akan gunakan balik benda ni. Jadi they know the best. Ya, yeah? Paling bagus ialah bila kita buat benda dengan orang yang memang pakai benda tu, bukan buat dan jual. Ha, yang itu korang kena faham. So dia orang boleh cakap, benda macam ni, macam tu, kena buat macam ni. Sebab dari pengalaman kami, kami pakai, tak boleh macam ni. Dia macam barang-barang off-road. Kau pergi kat kedai, ada kedai memang jual murah. Sebab dia tak pernah masuk off-road, dia buat je. Berbanding dengan kedai off-road yang buat barang-barang off-road dan mereka sendiri pergi off-road. Beza besar dekat situ. Sekian saja daripada saya, Hazri Samsuri. Vlog kali ini dengan izin bernama news agency dan juga dengan izin Uxera. Mengah-mengah nak cakap ni sebab seronok. Dalam Malaysia rasa ada dua je benda ni kan? Ya. Ada dua je, nampak? Ni lagi rare ni. Dah sama rare dengan Ferrari dah ni, van ni. Sekian saja. Assalamualaikum.